Hello guys, saya Roka Roki di sini. Ya. So, hari ni kita nak cerita pasal RS150R. Seperti yang kita tahu, RS150 ni dia keluar-keluar kedai, selalunya dia datang dengan ada satu masalah ni lah. Masalah ni memang hampir semua RS kena. Dia bila kau nak tukar gear tu, dia terasa kasar. Dia bunyi ketak, ketak, ketak. Kita rasa macam lagi-lagi masa nak drop gear lah. Memang kasar betul. Lepas tu, yang keduanya, susah nak cari gear neutral. Susah nak neutralkan gear lah. Bila kita dah berhenti tu, tarik clutch, tarik lah macam mana pun, nak neutralkan tu memang susah. So sebenarnya kedua-dua isu ni boleh kita selesaikan, sebab sebenarnya tak ada masalah gearbox pun. Dia masalah kabel clutch. Setting kabel clutch keluar daripada kilang ni, dia agak longgar. Dia punya kabel clutch dia agak loose, so kita nak tegangkan sikit. So bila kabel clutch ni longgar, bila kau tarik lever clutch tu, clutch plate dengan transmission tu dia tak fully disengage. Dia masih ada sedikit slipping lah. So bila kau nak tukar gear tu, yang bunyi dia kasar tu. And bila kau nak neutralkan pun tak boleh, sebab dia masih ada slipping. Jadi sebab ramai yang tanya, ramai yang message tanya macam mana nak settlekan isu ni, so saya rasa lebih baik kita buat video je lah. Benda ni senang je pun boleh settlekan. So nak adjust dia sebenarnya sangat-sangat mudah. Kita tak perlu nak pergi ke bengkel atau panggil kawan-kawan yang pandai motor tu datang rumah ke apa. Tak perlu, boleh buat sendiri. Janji ada spanar 12 dengan spanar 14. Macam mana kita nak adjust kabel clutch tu, korang boleh tengok dekat video yang berikut ni. Okay, cara nak adjust kabel clutch ni mudah sahaja sebenarnya. Pergi ke bahagian kanan motor anda, anda akan nampak benda ni. Ini adalah kabel clutch anda, dan ini adalah tempat untuk kita nak adjust panjang ke pendek ke clutch tu. So cara nak adjust dia macam korang nampak ni, ada dua nut ni, 12 dan saiz 14. So carilah spanar saiz 12 dan saiz 14. So kebanyakan RS bila keluar daripada kilang, dia punya setup kabel clutch dia macam ni lah. Bawah ni panjang, so dia akan menyebabkan kabel clutch korang ni longgar. So apa yang kita nak buat adalah kita nak loosekan nut ni, nut 12 dengan nut 14 ni. Lepas tu kita nak adjust ketegangan kabel clutch ni. So mudah aja, cari spanar 12 dan spanar 14 dan kita longgarkan dua nut ni. Okey, longgarkan nut 12 ni. So sekarang dengan nut 14 ni kita pun dah longgarkan. So kita nak pendekkan bahagian bawah ni. Sekarang ni dia panjang kan. Ini setting factory. So kita nak pendekkan dia supaya clutch kita lebih mudah untuk di tukar gear. So kita tarik ni sikit. Lebih kurang macam tu lah. Kau tengok ni. Kan. So nut 14 ni ketat kan. Lepas tu kita ketatkan bahagian nut 12. Dah settle, tu je. So korang pergilah test.
So setelah korang adjust cable clutch tu, korang boleh pergi keluar bawa motor test lah. Ada setengah motor, dia orang kata dia orang kena panjangkan yang bawah tu, baru dia orang punya gearing dia okey. Tapi untuk motor aku ni, aku pendekkan bawah tu, aku kasih tegang sikit cable clutch tu, baru dia elok balik. So lepas aku buat yang apa yang aku tunjuk tadi tu, nak tukar gear memang rasa senang sangat. Kita boleh rasa gear tu tukar kat dalam tu, dia tak ada rasa ketak-ketak tu. Kita bila kita tarik, kita tukar gear, dia rasa kita macam lancar je. Lepas tu nak nak neutralkan gear pun sangat-sangat senang. So ada orang kata kena panjangkan, ada orang macam aku sendiri, motor aku, aku kena pendekkan baru dia elok. So korang try sendirilah. Kalau korang kena panjangkan, panjangkan lah. Korang kena pendek-pendekkan lah. Tapi yang penting, lepas korang adjust tu kena test lah. Dia gearbox memang tak ada masalah. Cuma masalah dia setting daripada kilang tu, dia agak longgar sikit. So bila kita tarik clutch tu, clutch plate tu dia tak disengage betul-betul dengan transmission. Sebab tu dia susah nak tukar gear dengan neutralkan gear. So alang-alang kita dah buat DIY-DIY ni, kita settlekan satu lagi masalah yang datang daripada kilang juga. Lampu belakang bergoyang. Lampu belakang standard ni dia bergoyang teruk eh. Tapi itu pun kita boleh adjust sendiri. Tengok lah video ni. So alang-alang kita dah adjust cable clutch tadi, kita adjust lagi satu benda, iaitu lampu belakang. Lampu belakang RS ni pun keluar-keluar kilang dia dah bergoyang. Bergoyang macam mana? Jom aku tunjuk. Okey, lampu belakang ni bila kita beli dia memang dia bergoyang macam ni. Nampak? So macam mana kita nak settlekan masalah ni? Solusi dia senang je. Buka seat korang, korang tengok kat belakang ni. Okey. Ini lampu tau. Ini housing lampu yang besar kat belakang ni. Okey, kalau korang perasan dekat bawah tu ada sesuatu yang berbentuk bulat tu kan? Nampak? Dekat bawah ni, benda ni bawah tu. Bawah sekali tu. Ada sesuatu yang berbentuk bulat. Tu dia. Benda tu dia getah je. Benda bulat ni dia getah je. So, korang cari skru macam ni, atau apa-apa jenis skru lah. So korang sendalkan kat bawah tu. Pastikan masa korang masuk tu, dia masuk sengit. Nak lagi hebat, kau sendal dengan getah. Ini bukan getah lah, ini leather. Sendal dengan leather antara skru dengan lampu, housing lampu tadi. Aku akan cucuk skru ni dekat benda bulat yang kat bawah tu. Aku akan skrukan dia ke bawah dalam bentuk menyengit. Dan skru ni akan pegang housing kat atas tu. So ni kalau kau letak antara skru dengan housing tu, dia bertambah ketat lah. Nanti aku tunjuk macam ni. So nampak skru tu. So kau masukkan lah habis. So pastikan skru tu masuk dalam keadaan menyingit . Dah settle. Okay, ini selepas dah settle, macam aku cakap, kalau kau nak, kau boleh letak something di antara skru dengan housing lampu tu. Macam ni aku letak leather, kulit. Ni kulit, sekeping kulit lah. Kulit tali pinggang aku ambil ni. So, settle. Okay, ni hasil selepas kau dah settle buat benda tu. Nampak? Tak bergerak lah. Langsung tak bergerak. So selamat berjumpa. So diharap video ni membantu sedikit sebanyak. Selamat mencuba. Jumpa lagi di next video. Bye.